Hai semua, coba kamu fahamkan cerita pendek ini. Ada satu orang, dia membakar rumah dia. Selepas itu, dia datang semula, membawa hos air dan berpura-pura menjadi hero yang sedang memadam api. Nah, begitulah ceritanya apabila ada pemimpin-pemimpin lama yang dulu sebahagian daripada kerosakan, tetapi tiba-tiba tampil sekarang kononnya ingin menjadi penyelamat. Hari ini kita ingin mengulas satu isu panas yang mungkin buat ramai orang tidak senang duduk, tentang Sabah Development Bank ataupun SD Bank. Tapi lebih daripada itu, kita ingin kupas juga hipokrasi politik, permainan silap mata, dan cubaan untuk menutup sejarah hitam dengan slogan-slogan manis. Jadi pastikan Anda mendengar ulasan ini sampai habis, sebab kita akan bongkar semuanya satu persatu. Baiklah, bayangkan macam ni. Tiba-tiba keluar kenyataan daripada timbalan Presiden Star, Datuk Kenny Chua, dalam laporan Daily Express. Beliau memuji pemulihan SD Bank dan menjadikannya bukti GRS punya kejayaan dalam agenda reformasi ekonomi. Katanya inilah bukti Sabah First, bukti GRS serius membaiki ekonomi negeri. Tetapi betulkah itu kisah sebenarnya? Atau adakah ini cumalah percubaan ingin membersihkan imej, sedangkan mereka sendiri adalah antara yang menyebabkan bank itu hampir tumbang dahulu? Daniel John Jambun, Presiden Borneo's Plight in Malaysia Foundation, dan juga pemimpin Gerakan Perubahan di Sabah tampil membalas kenyataan itu dengan tegas. Katanya GRS tidak boleh ambil kredit untuk selesaikan krisis yang mereka sendiri bantu cipta dahulu. Nah, coba kita tengok balik sejarah siapa di dalam GRS. Haji Jinor, seorang ketua menteri, Masidi Manjun, Menteri Keuangan Negeri, dua-dua ini bukanlah nama yang baru. Mereka ini sudah lama ada di dalam kabinet semasa zaman pemerintahan Barisan Nasional. Zaman di mana banyak syarikat berkaitan kerajaan Sabah termasuklah SD Bank jatuh merundum akibat salah urus, campur tangan politik, dan ketirisan amanah rakyat. Jadi bila mereka sekarang tampil kononnya sebagai penyelamat, agak-agak kamu rasa logikkah? Dan lebih menarik lagi, pada Julai 2024, Datuk Masidi Manjun sendiri di dalam Dewan Undangan Negeri Sabah mengaku ada lebih 5 bilion ringgit pinjaman tidak berbayar, 75% daripada jumlah pinjaman SD Bank yang disorok selama bertahun-tahun. Macam mana? Guna perakaunan kreatif. Pinjam duit baru kepada orang yang gagal bayar, supaya kononnya nampak macam ada bayaran balik. Jadi prestasi bank nampak cantik atas kertas, tetapi hakikatnya bank itu tengah nazak. Masidi sendiri menyebut benda itu sebagai mimpi ngeri dari sudut tadbir urus. Dia kata bank itu tempat terakhir orang pergi pinjam apabila semua tempat pun menolak. Siapa orang-orang ini? Biasanya mereka yang ada kabel politik, yang tidak ada latar belakang keuangan kukuh pun tetapi boleh lulus pinjaman macam air. Tapi ini yang pelik. Masih di antara orang yang ada dalam pentadbiran sejak dahulu. Haji Ji pun sama. Kenapa sekarang barulah mereka bersuara? Kenapa waktu mereka ada kuasa dulu tidak buat apa-apa untuk hentikan semua ini? Sekarang baru ingin bercakap pasal reformasi. Tidakkah pelik begitu? Kita tidak nafikan usaha pulihkan SD Bank sekarang ini memang satu langkah yang sangatlah baik. Tetapi janganlah guna satu kejayaan itu untuk cakap yang semuanya sudah oke. Itu bukan agenda reformasi yang menyeluruh. Coba tengok sektor lain di Sabah. Elektrik masih blackout. Air masih ada catuan. Bukan di pedalaman sahaja, tetapi di bandar besar pun sama. GLC yang lain. Adakah audit bebas yang telus? Tidak ada. Rasuah
orang politik yang terlibat dengan penyelewengan besar masih lagi bebas. Jadi kalau betullah GRS ingin cakap pasal reformasi, kenapa tidak bersihkan semuanya sekali? Kenapa hanya fokus pada satu bank sahaja? Dan sekarang slogan Sabah First diguna pakai seolah-olah semuanya untuk kepentingan rakyat Sabah. Tetapi cuba dulu Anda fikir, kalau Sabah diutamakan, kenapa dulu dana berbilion ringgit diberikan kepada tycoon-tycoon dari Semenanjung yang langsung tidak ada sumbangan pada pembangunan Sabah? Kenapa tidak ada tindakan masa benda itu berlaku di depan mata pemimpin-pemimpin kita sendiri? Macam mana boleh jadi Sabah first kalau dulu kita semua diletakkan Sabah last? Dan bila rakyat soal, mereka kata ini adalah warisan lama. Tetapi siapa yang duduk di dalam warisan lama itu? Mereka juga. Kamu mau tahu lagi sesuatu perkara yang lebih menyedihkankah? Beberapa laporan media sebelum ini, termasuklah Free Malaysia Today pada Disember 2021, telah mendedahkan bahwa SD Bank sudah lama menjadi alat politik. Proses ketelusan pinjaman dicampuri oleh pemimpin. Projek-projek besar yang gagal tetap dapat dana. Peminjam tegar tetap tidak diambil tindakan. Semuanya karena hubungan politik. Tidak heranlah kalau bank itu hampir tumbang. Sekarang kita masuk pula di bahagian ataupun bab yang paling panas. Saya ingin bertanya kepada Anda semua. Betulkah atau tidak GRS layak diberi pujian di dalam hal ini? Atau ini cumalah strategi politik untuk tutup aib lama? Kenapa tiada siasatan awam terhadap siapa yang dulu meluluskan pinjaman merapu itu? Adakah mereka terlalu besar untuk diusik? Adakah wujud cubaan lindungi jerung-jerung politik? Kenapa hanya SD Bank yang dibersihkan sedangkan berpuluh lagi GLC di Sabah sunyi tanpa audit dan laporan? Apa sebenarnya yang sedang disembunyikan? Dan satu lagi soalan yang paling besar, adakah kita sebagai rakyat Sabah sanggup terus dipermainkan dengan reformasi bermusim ini? Reformasi yang datang bila dekat-dekat sudah dengan pilihan raya, bila ada skandal ingin ditutup, bila image politik tercalar. Adakah kita terlalu cepat memaafkan pemimpin yang dulu buat salah tetapi sekarang datang dengan wajah baru? Atau adakah sudah tiba masanya untuk kita bangkit dan berkata, cukuplah dengan sandiwara politik ini semua. Cukuplah dengan slogan-slogan kosong. Cukuplah dengan reformasi palsu. Sebab kita mahu reformasi yang sebenar, yang datang dengan accountability dan bukan dengan hipokrasi. Ingat, kebenaran tidak akan keluar dari mulut mereka yang ada kuasa, melainkan kita sendiri yang menuntut. Kalau kita terus diam, terus terima, dan terus lupa, mereka akan terus mengulangi kesilapan yang sama dan datang balik dengan wajah yang baru. Hari ini kita soal GRS, esok mungkin kita soal siapapun yang pegang kuasa. Sebab yang kita mahu bukanlah wajah, bukanlah juga parti, tetapi kejujuran dan juga tanggung jawab. Kalau Anda rasa rakyat Sabah layak tahu lebih banyak, lebih telus, like video ini, tinggalkan komen Anda, dan yang paling penting, kongsi dengan seramai mungkin. Sebab semakin ramai yang tahu, semakin susah mereka ingin menyorokkan kebenaran. Jumpa lagi di dalam konten seterusnya bersama saya di channel ini, Currents VMY, di mana kita tidak akan pernah berhenti menyoal kuasa. Salam sejahtera, salam perjuangan, salam reformasi. Sekian semua, terima kasih.